Okay. Wan. Yo. Bila kamu start diving? Bila start diving? Start diving maksud di sini kah atau macam mana? Start diving lah, bermula diving bila? Bermula diving sejak umur 12 tahun. 12 tahun. Diving di mana tuh? Pulau Siamil. Okay, selepas itu kamu bekerja di mana? Selepas itu bekerja. Lepas sekolah? Lepas sekolah. Lepas sekolah. Lepas sekolah? Kerja di KFC sebagai cook, tukang masak. Oke, selepas itu? Lepas itu berpindah bekerja di sebuah resort bernama Punya Divers di Pulau Mabul selama 4 tahun. Oke, di Mabul tuh 4 tahun sebagai? Sebagai dive station master. Oh, di dive store lah. Dive store. Tapi waktu itu memang ada no? Ada lesen? Belum lagi ada lesen. Belum ada lesen lah. Bila saat ambil lesen? Saat ambil lesen, sejak bekerja di sini, di Bonyo Speedy. Open water? Bukan. Mince open water? Open water, water, advance? Oh, sana, di Bonyo Divers. Instructor Tony lah. Instructor Tony. Advance pun di sana. Tony juga? Advance pun Tony. Rescue pun Tony juga? EFR. Willy, Rescue Leo, lepas tu Dive Master di sini di Bonus Speedy. Bonus Speedy.